warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi rahli fari wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Firman Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. وَتَدْلُو بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Maksudnya, dan janganlah kamu makan ataupun mengambil harta di antara kamu dengan jalan yang salah. Jangan pula kamu menghurkan harta kamu kepada hakim-hakim kerana hendak memakan sebahagian dari harta manusia dengan dosa, padahal kamu mengetahuinya. Sadaqallahul Azim. Yang dihormati saudara pengerusi majlis merangkap ketua anak kawasan, yang dihormati pengerusi amanah Negeri Melaka Tuan Haji Adili Zahari, yang dihormati lagi dikasihi Al-Fadhil Ustaz Dr. Hassan Bahrum, naib presiden amanah nasional, merangkap ketua amanah Parlimen Alor Gajah, saudara Mustafa pengarah Biro Pilihan Raya Amanah Negeri Melaka. Seterusnya, Setiausaha Amanah Kawasan Kota Melaka, yang berusaha ahli jabatan kuasa, seluruh ahli jabatan kuasa Amanah Kawasan Kota Melaka dan ahli-ahli amanah semua peringkat. Yang dihormati saudara Nur Effendi Ahmad, Ketua PPBM Bahagian Kota Melaka, dan kepimpinan yang akan hadir sebentar nanti yang berbahagia Tuan Haji Muhammad Sabu, dan rakan kita daripada Parti Keadilan Rakyat saudara yang berhormat Samsul Iskandar Muhammad Akin. Tuan-tuan, saudara-saudari muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, dan tidak lupa juga kepada rakan Islam, salam sejahtera saya ucapkan. Pertamanya, marilah kita menyatakan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnia dapat kita bersama-sama pada malam ini dalam satu majlis ceramah, dan seterusnya merasmikan pejabat Pusat Peduli Rakyat bagi Daun Teluk Emas ini. Jadi saya mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan sekalian bagi meraihkan kehadiran amanah di Parlimen Kota Melaka ini, khususnya di Daun Teluk Emas ini. Bahawa kita amanah dan rakan-rakan kita dalam Pakatan Harapan ini serius dalam mengambil alih tampuk pemerintahan negara. Sebab itu kita mewujudkan Pusat Peduli Rakyat ini memberi peluang kepada masyarakat di luar sana untuk mengadukan nasib mereka. Dan pada minggu yang lepas, saya telah dipanggil untuk meninjau masalah rakyat di Taman Kilarang Indah, yang mana hampir 40 buah rumah di Taman Bukit Larang Indah ni, rumahnya dekat saja dengan tangki air. Tetapi mereka menghadapi masalah tekanan air rendah. Ni tangki air dekat, tapi tekanan air di rumah rendah. Terutama pada waktu puncak, petang, pukul 5 sampai pukul 8. Nak mandi susah, nak semayang susah, nak angkat, nak basuh baju susah. Semua jadi kesukaran kepada mereka. Sehingga kan mereka ini ada yang orang kata bergaduh jugalah suami isteri. Kejap kata anak habiskan air, kejap kata suami habiskan air, kejap kata isteri habiskan air. Ini masalah rakyat. Apa artinya kalau kita di Daun Teluk Emas ini mempunyai seorang wakil rakyat yang tidak mengambil peduli langsung hal rakyat yang berlaku dan di tempat mereka dipilih sebagai wakil rakyat. Bukan penggal ini saja, penggal dulu pun serupa di Padang Temu. Setelah saya suarakan beberapa kali dalam pilihan raya yang lalu, barulah penduduk di Padang Temu itu dapat menikmati rumah. Itu pun belum siap lagi tuan-tuan. Rumah yang dikatakan rumah mesra rakyat, rumah murah ini di Taman Pertam Jaya. Itu pun setelah kita ungkit, kita tegur kerajaan, kita beritahu wakil rakyat, kita beritahu rakyat, kita peringatkan mereka, kita peringatkan janji-janji mereka dalam bilaya, barulah mereka buat. Sebab itulah kita Pakatan Harapan ini konsisten.
concern kita untuk membela masyarakat dan rakyat dalam negara kita. Kita serius dan kita telah buktikan di negeri-negeri yang kita tadbir, bahkan negeri yang kita tadbir lebih baik lagi daripada UMNO Barisan Nasional. Walaupun kita sepenggal dua, tetapi kita telah buktikan kepada masyarakat umum bahawa pentadbiran pemerintahan kita jauh lebih baik daripada UMNO Barisan Nasional. Sebab itulah saya menyeru kepada tuan-tuan, ambil kesempatan dan peluang ini. Peluang ini hanya datang 5 tahun sekali. 5 tahun sekali inilah tuan-tuan memilih pemimpin yang akan menentukan nasib kita. Hari ini kita dibebani dengan GST. GST ini datang kerana pemimpin yang kita pilih ini mengenakan GST ke atas kita. Kita jangan salahkan orang di luar sana. Kita jangan salahkan kerajaan. Jangan salahkan. Kita salahkan pemimpin kita. Dan kita salahkan orang-orang yang memilih wakil rakyat ini. Dan mereka membawa suara kita. Dan merekalah yang mengadakan dan menerbitkan GST ini di peringkat nasional. Sebab itu kita semakin susah. Hari ini pengangguran berlaku di mana-mana sahaja. Kilang-kilang ditutup. Kalau tuan-tuan pergi di Tangga Batu tu, kawasan kilang Tangga Batu, suatu masa dulu begitu ramai pekerja-pekerja, pekerja asing lah, dan pekerja tempatan. Tapi hari ini tuan-tuan boleh lihat, itulah situasi ekonomi kita pada hari ini. Dengan ringgit kita semakin merudum. Adalah 3 hari ini nampak dia naik sikit. Perdana Menteri nak tunjukkan bahawa ekonomi kian mengukuh, kononnya lah. Tetapi kita tahu bahawa ekonomi semakin mengecut. Kalau tuan-tuan ahli perniagaan, peniaga-peniaga, tuan-tuan akan merasai ini. Bahkan peniaga kecil sekalipun, saya difahamkan, diberitahu oleh masyarakat peniaga kecil di sini, sebahagian daripada mereka inilah menutup kedai masing-masing. Walaupun mereka berniaga baju murah, mereka berniaga di tepi jalan, mereka berniaga sebagai penjaja, menutup perniagaan mereka kerana ekonomi semakin menguncup. Ringgit kita semakin mengecil. Harga barang semakin tinggi. Bagaimana seorang menteri boleh mengatakan apabila GST ini ada, harga barang turun? Ini sangat pelik. Selepas GST dilaksanakan, harga barang terus melambung. Kalau kita kira 6% kepada satu pihak, nak sampai barang kepada kita memerlukan 5-6 pihak daripada pemborong, pengilang, pemborong, peruncit dan sebagainya. Sehingga pada kita pengguna, 6% ini kalau kita kalikan tak banyak-banyak, kali 3 pihak sahaja sudah 80%. Sebagai peniaga boleh dem balik dengan jalan, tapi kita rakyat ini terpaksa membayar dengan harga yang tinggi. Kerana apa? Kerana kerajaan tidak punya dana yang cukup. Kerana boros dalam pengurusan negara ini. Kerana bocor dalam pengurusan negara ini, 20 bilion setahun. Itulah duit kita yang bocor. Bila tak cukup duit, rakyat menjadi mangsa kepada kepimpinan yang rakus. Hari ini Tun Mahathir melabel mereka perompak, pencuri, penyamun wang negara kita. Tuan-tuan, saudara-saudari, kita Pakatan Harapan konsisten untuk mengambil alih negara ini. Walaupun parti kami lah, parti sejarah lama tu, macam-macam lah disebut, jahanam pan lah kan. Tapi kita nak beritahu bahawa kita konsisten untuk menguruskan negara ini dan mengambil alih Putrajaya dari UMNO Barisan Nasional, tuan-tuan. Dan saya harap, saya memerlukan sokongan semua pihak dalam masyarakat negara kita ini. Tidak kira orang Melayu, orang Cina, orang India, semua ini perlukan suatu perubahan dalam negara kita ini supaya negara ini diurus dengan baik bagi menjamin masa depan kita, menjamin masa depan anak cucu kita. Tuan-tuan, saya ucap terima kasih kepada yang hadir pada malam ini untuk memberi sokongan dan dukungan kepada kita, Amanah dan Pakatan Harapan, supaya kita boleh terus ke hadapan, bergerak ke hadapan, supaya kita diterima oleh masyarakat dalam negara kita ini, supaya satu perubahan boleh dibuat.
Jadi sekarang itulah ucapan aluan saya pada malam ini. Saya mengucapkan terima kasih kepada semua yang memberi sokongan dan dukungan yang hadir daripada parti-parti rakan kita, Pakatan Harapan, PPBM, Keadilan, DAP dan DAP. Saya mengalu-alukan semua pihak yang terus memberi sokongan kepada Pakatan Harapan untuk terus maju ke hadapan. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara Harun selaku ketua Amanah Kawasan Kota Melaka. Untuk makluman, pada malam ini PPBM yang hadir bersama-sama kita pada malam ini itu ketua penerangan PPBM Kota Melaka melangkap Ketua Tangan Duyung Petik Syahrul dan Ketua Sri Kandi PPBM melangkap Ketua Tangan Teluk Mas iaitu Puan Ira Ibrahim. Jadi dia alu-alukan kehadiran. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kena ingat lakonan dah mula dah. First Lady dah berkat rumah dah. First Lady dah berkat rumah. Jadi dah hampir dah tu, insyaAllah. Jadi kita bersedia pada pilihan 14, insyaAllah. Dan untuk meneruskan, saya persilakan Wakil PPM Kota Melaka Saudara Fidi Ahmad untuk menyampaikan ucapan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Yang berusaha Tuan Pengerusi Majlis, ya, yang saya hormati Saudara Adli Zahari, Pengerusi Amanah Negeri Melaka, yang saya kasihi Saudara Harun Muhammad, Ketua Amanah bagi Kawasan Kota Melaka, seluruh kepimpinan Amanah Kota Melaka dan juga Negeri Melaka, semua sekali, ya, kita ucapkan terima kasih kepada Parti Amanah Negara, terutamanya Kawasan Kota Melaka, daripada sahabat kita yang menjaga tepi jalan tu, yang menjaga tepi jalan, yang menjaga di dalam jalan, dan yang semua yang berwarna oren ni, ya, kita adalah sahabat, kita adalah saudara, matlamat perjuangan kita adalah sama, ya, matlamat perjuangan kita adalah sama. Dan yang teristimewa sekali pada hari ini, yang teristimewa sekali, bukan Parti Amanah Negara, bukan Parti Peribumi Bersatu Malaysia, bukan Parti Keadilan Nasional dan bukan Parti Demokratik Rakyat, DAP. Tetapi yang teristimewa sekali pada hari ini, kita bagikan tepukan kepada hadirin saudara, saudari, pakcik, makcik, semua yang datang pada hari ini. Sebenarnya yang juara kita, yang hebat pada hari ini, bukan yang berwarna oranye ni, bukan yang berwarna merah bunga raya ni, tetapi yang memakai baju berwarna-warni. Ah, pak cik belakang ni dah tersenyum je. Yang berwarna-warni ni, baik yang haji, yang hajah, yang puan, semua sekali, orang Teluk Mas terutamanya, kitalah Malaysia ini kita punya. Sekarang kami di Parti Peribumi Bersatu Malaysia, tagline kami, kita kata Malaysia ini kita punya. Malaysia ini bukan Najib Razak punya, Malaysia ini bukan Rosmah Mansor punya. Dan hari ini saya nak tambah, Malaysia ini bukan Hadi Awang punya. Saya minta maaf lah. Malaysia ini bukan Hadi Awang punya, tapi Malaysia ni orang Teluk Mas punya. Orang Teluk Mas, orang Kota Melaka. Jadi saya nak ambil kesempatan dekat sini, terima kasih kepada Parti Amanah Negara kerana menjemput saya untuk hadir pada hari ini sekaligus berkenal-kenalan. Nama saya ni Fendi Ahmad. Fendi Ahmad, alhamdulillah, barulah nak masuk 3 bulan dipilih menjadi Ketua Penaja bagi bahagian Kota Melaka. Okey. Jadi saya ni taklah tua sangat, taklah muda sangat.
Kadang-kadang nak panggil pak cik pun saya panggil orang pak cik abang lah saya suka. Umur saya belum masuk 40 lagi. Tapi bukan 20-an ni, ramai ingat saya 28, dah 34 dah sebenarnya. Tapi tak apa. Kita semua tak mengira umur, tak mengira agama, tak mengira warna kulit kita. Kenapa kita datang ke majlis yang Parti Amanah Negara Kota Melaka jalankan pada hari ini? Hari ini kita semua adalah sahabat. Kita bayangkan bagaimana Tun Dr. Mahathir, Lim Kit Siang dan juga Presiden Amanah sendiri, Saudara Haji Muhammad Sabu, 10 tahun lepas, jangan cakap 10 tahun lepas, 4 tahun lepas. 4 tahun lepas saya berkempen seluruh Tangga Batu untuk pilihan raya. 4 tahun lepas kita tidak pernah termimpi. Tak pernah termimpi di akal kita. Tun Dr. Mahathir Muhammad akan, dalam bahasa yang comel sikit, orang kata bercium-ciuman, berkasih sayang, berdana asmara dengan Saudara Lim Kit Siang dan juga Haji Muhammad Sabu. Kalau mereka ini termasuk juga Datuk Sri Anwar Ibrahim, kalau mereka berempat ini dah dapat menyatukan, okey, lupakanlah kisah lama, jangan sebut yang lama, kita pandang ke depan, apa lagi lah untuk kita. Cuma sahabat, tahulah nak guna sahabat ke apa eh. Cuma yang berwarna hijau, bulan hijau tu je, makin hari makin gila. Saya minta maaf lah. Sebab saya, kalau Saudara Adli ke Saudara Harun marah saya sebab tu rumah lama mereka, saya minta maaf dulu. Sebab tu dah memang bukan rumah saya. Rumah saya dulu keris. Keris eh, keris. Saya dah mengundi 3 tahun, memang keris, keris, keris. Tak nak sebut nama lah. Tapi zaman sekarang orang dah guna machine gun. Kenapa kita nak guna keris? Zaman sekarang kita dah guna elektrik, tuan-puan. Kita tak guna cahaya bulan. Kenapa kita nak guna cahaya bulan? Kita dah ada elektrik. Sama ada bulan mengambang ke, bulan muncup ke, kalau bahasa orang muda ni, biak pi lah dia. Biak pi lah hijau. Saya cukup geram sebab apa, semalam ke petang tadi, Haji Hadi Awang kata di Muktamar PAS, masalah 1MDB, masalah rasuah negara, kita ada cara kita sendiri. Kita ada cara kita sendiri. Dan dah setahun lebih masalah 1MDB ni, 1MDB hutang 42 bilion ringgit Malaysia. 42 bilion ringgit Malaysia ni, saudara semua, makcik-makcik kat belakang tu. Alamak nak, makcik matematik pun tak luluh dulu. Engkau dah cerita bilion-bilion. 42 bilion ringgit hutang 1MDB tu, saudara semua. Kalau saya bagi seorang sejuta dekat sini, penghuni Teluk Emas pun tak cukup. Sebab saya boleh bagi 42,000 manusia seorang sejuta. Penghuni Teluk Emas pun tak sampai 40,000 orang. Boleh bayang saya bagi semua orang ni sejuta, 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 42,000. Separuh dari Kota Melaka boleh jadi jutawan. Itulah nilainya hutang 1MDB yang telah dibawa oleh Najib Razak. Semua sekali. Saya nak cakap lagi lebih kurang 5 minit. Saya cakap satu pasal hutang 1MDB 42 bilion. Pada hari ini, tuan-puan, walaupun orang kata Dr. Mahathir Mohamad maha zalim, maha fir'aun, segala maha. Tapi kalau kita ingat 10 tahun lepas, kita ingat 15 tahun lepas, kenaikan harga barang tak menggila seperti hari ini, betul? Minyak naik 1 sen pun diumumkan seminggu, sebulan awal. Kalau kita masih ingat lagi. Tapi zaman sekarang ni minyak naik tiap-tiap minggu. Tiap-tiap minggu. Pakcik-makcik pun dah lupa dah naik ke apa ke. Saya pun tak isi minyak, tak tahu, tak ingat dah harga minyak dah. Sepanjang bulan April naik ke turun. Minggu lepas dia turun lah. Dia turun, tapi kita dia turun kan 17 sen mula-mula hari tu, lepas tu naik, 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 turun 6 sen. Sebenarnya makin naik. Subsidi dah kosong, tuan-puan. Saudara sahabat kita yang berbangsa Tionghoa pun ada kat sini. Subsidi dah tak ada di negara Malaysia ni. Malaysia bukan negara miskin. Malaysia negara yang agak kaya sebenarnya. Malaysia kita ni bukan negara miskin. Tapi dah tak ada subsidi tong, subsidi gula, subsidi petrol, subsidi minyak masak. Semua dah tak ada. Mana pergi? Najib Razak kata kita bagi BRIM. Rakyat senang dapat BRIM. Sila angkat tangan yang dapat BRIM kat sini. Berapa orang dah beli kereta Proton Iris? Sebab ada menteri, bukan saya yang cakap. Ada seorang menteri, dia cakap duit BRIM ni rakyat boleh jadi pemandu Uber. Pemandu Uber. Duit BRIM boleh guna
untuk beli Proton Iris. Saya nak cakap, berapa orang kat sini dah beli Proton Iris? Boleh potong lah. Mak saya orang kampung eh. Boleh potong jari lah. Saya jamin tak ada seorang pun orang Teluk Mas yang dah guna duit BRIM tu beli Proton Iris. Sila-sila makan pun tak cukup. Statistik dah menunjukkan abang-abang, pakcik-pakcik semua. Dalam tahun 2015, secara purata satu keluarga membayar RM6,000 untuk cukai GST. RM6,000. Berapa Najib Razak bagi BRIM pada kita? Maksimum tahun ni RM1,200. Kalau adik-adik yang muda ni RM450. Nak beli smartphone pun tak cukup. RM1,200 diambil daripada kita tanpa kita perasan RM6,000. Setiap RM100 yang abang-abang pergi Tesco, pergi Giant, pergi beli barang, setiap RM100 tu RM6 kita bayar kepada cukai GST. Dan GST ni adalah cukai yang paling maha zalim. Yang maha zalim bukan Tun Dr. Mahathir Mohamad, tapi yang maha zalim cukai GST. Saya dah geram, dah bertepuk dah ni. Sebab apa? Sebab GST dia punya maha zalim dia. Budak keluar dari perut mak dia malam tadi, mak dia beli Pampers pagi ni, mak dia beli susu pagi ni, dah kena bayar cukai GST. Budak pakai Pampers pun kena bayar cukai GST. Zalim ke tak zalim? Anak kita darjah 5, darjah 4, pakcik-makcik bagi RM5, RM10, dia pergi belanja, dia beli air Coca-Cola, Coca-Cola tu pun ada GST. Itu yang kita katakan ini zalim. Pasti kalau zalim tidak menepati prinsip-prinsip hukum Islam. Tapi PAS ada tak cerita pasal kezaliman GST? PAS ada cerita tak pasal hutang negara dah makin naik? Tak ada. Saya memang cukup geram. Anak Hadi Awang semalam dah jadi ketua pemuda PAS. Apa dia cakap? PAS tak payah bekerjasama lagi. Putus hubungan dengan PKR. Tapi tak perlu letak jawatan. Hey, jawatan nak pula. Saya tak berpandai agama, tapi ini orang munafik bagi saya. Tak nak buat hubungan dengan PKR dekat Selangor. Putus, putus, putus. Kami nak bertanding 80 kerusi, 40 jamin boleh menang. Bapak dia. Entah kira-kiraan mana dia eh. Bapak dia lah kita cakap. Dia nak pertanding 80, 40 boleh menang. Itu mimpi di alam fana cinta orang panggil. Mimpi semata-mata. Apa Halil cakap? Ketua pemuda yang baru. Putus hubungan. Tapi jangan letak jawatan esko dekat Selangor. Jawatan nak. Ini orang mengaji habis ke tak habis? Saya rasa dia habis mengaji tapi dia lupa. Betul lah Tun Dr. Mahathir kata Melayu mudah. Melayu memang mudah lupa. Nyanyok. Tapi bukan amanah, bukan PPBM. Melayu PAS. Dan hari ini, kalau ada yang masih nak menyokong PAS, ingat. Menyokong PAS bermakna kita mengekalkan Najib Razak sebagai Perdana Perdana Menteri. PAS akan memecah belahkan undi kita di Teluk Mas. Dia akan kacau Pakatan Harapan. Saya takut nanti jadi ada 10 orang. 4 undi UMNO, 3 undi PAS, 3 undi Harapan. Sebenarnya rakyat nak UMNO lagi ke tak? Tak mau. 6 tak mau UMNO. Tapi kerana PAS masuk campur, dia telah memecah belah. Dia tak nak bekerjasama. Tapi tak apa, kita yakin kuasa ada. Orang-orang yang munafik ni, orang-orang yang gila kuasa ni, tak nak bekerjasama, Tuhan akan bagi dia kosong terus nanti. Kita boleh ucapkan selamat jalan Romeo. Selamat jalan Romeo Hadi Awang. Itu lagu dandut Ramlah Ram tahun 1994. Selamat jalan Romeo. Baiklah saudara-saudara semua. Akhir sekali saya nak mengalami pendidikan. Kita hari ini berjuang bukan untuk saya. Saya dah bekerja 13 tahun. Saya dah jadi pensyarah universiti dah 12 tahun. Dan saudara Adli, saudara Harun, semua ni pun sebenarnya tak masuk politik pun boleh bernafas dengan baiklah sehingga ke akhir hayat nanti. Tetapi kita hari ini untuk anak bangsa kita ada hadapan. Perlu pendidikan untuk orang Melayu semakin hari semakin jatuh. Ada ijazah hari ini tak jamin dapat kerja. 2 bulan lepas statistik dah keluar.
3 anak Melayu kita, 4 anak Melayu keluar universiti, 2 jamin tak ada kerja. Nak tak macam ni? Dah lah tak ada biasiswa, PTPTN. PTPTN mulai tahun lepas tak dapat penuh. Anak murid saya, kalau 10 tahun lepas PTPTN, RM10,000 untuk bayar belajar, dapat RM10,000. Hari ni RM10,000 nak bayar belajar, dapat RM7,000. Kita ucapkan selamat datang kepada Presiden Parti Amanah, Otai Tuan Haji Muhammad Sabu. Otai Tuan Haji Muhammad Sabu. Tuan Haji Muhammad Sabu, selamat datang. Saya daripada Parti Peribumi. Saya pertama kali dengar ceramah Tuan Haji tahun 1999 di Segamat Johor. Saya penyokong UMNO. Tapi bapa saya kata, mari Mat Sabu datang. Saya pergi. Saya masa tu badan ringan sikitlah. 18 tahun lepas, dia berucap memang TikTok. Saya memang respect. Itu reformasi 1999. Saya sekolah. Sekarang saya pun dah habis belajar. Haji Mat pun dah makin macho. Baiklah. Kesimpulan yang saya nak buat pada hari ini. Kita Pakatan Harapan, Amanah, DAP, PPBM dan juga PKR. Di Teluk Mas ni kita akan bertanding satu. Yang pasti satu. Kita tak tahu calon kita siapa. Mungkin Amanah, mungkin Parti Peribumi Bersatu. Saya rasa DAP dan PKR memang tidak berapa berminat lah untuk Don Teluk Mas. Saya insyaAllah. Tapi Amanah dengan Parti Peribumi 50-50 peluang. Tapi tak apa, kita bersahabat. Itu orang atas-atas yang akan tentukan. Adakah Amanah yang akan jadi calon harapan di Teluk Mas ataupun Peribumi Bersatu, itu tak penting. Yang penting jangan undi dacing. Dan kalau ada pengacau nombor 3 tu, jangan undi bulan. Kita dah ada elektrik, buat apa nak pakai bulan? Kita bagi ke bumi kan bulan tu. Tak kisah sama ada calon kita oren ke merah, nanti kita akan bekerjasama. Manalah tahu Peribumi yang akan bertanding di Teluk Mas, mungkin Amanah boleh bagi juga. Kita guna pejabat yang cantik pada hari ini. InsyaAllah kita sama matlamat. Dan kami di Teluk Mas, Parti Peribumi Bersatu Malaysia, alhamdulillah ahli kami dah hampir mencecah 1,000 orang. Dan kita, separuh ahli kita memang bekas UMNO. Dan alhamdulillah kita dapat tarik 60% ahli kita di Teluk Mas ni orang muda yang berusia bawah 30 tahun. Itu yang kita amat bersyukur. Dan mereka ni, orang muda ni, dah memang babai kepada UMNO dan Barisan Nasional. Kita yakin di Teluk Mas ni sama ada yang mengetuainya Parti Peribumi Bersatu ke ataupun Amanah ke, kita istiqamah, kita yakin Allah akan bagi kemenangan kepada harapan di Don Teluk Mas. Akhir sekali saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Saudara Harun terutamanya, selaku orang kata penjaga Amanah Kota Melaka, kerana menjemput kami yang berbaju bunga raya ni. Semoga oren campur merah dia kalau duduk tepi jalan, memang orang akan nampak. Hijau, hijau gelap tu duduk tepi jalan, orang lah tak nampak. Jadi buat apa kita nak sokong hijau gelap? Tak nampak. Kita sokonglah oren campur merah menyala ni. InsyaAllah kita selamatkan Malaysia. Bukan untuk kita tapi untuk anak, anak cucu kita nanti. InsyaAllah kita berdoa terusaha. Tiada yang mustahil di dunia ni. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Encik Fendi. Jadi tuan-tuan dan puan, jangan berdua lagi. Pakatan Harapan, Barisan Nasional. Itu dua. Dia tak ada nak jadi penasihat ke, nak jadi pembangkang, tak ada jadi pemerintah, tak ada. Yang pastikan ni Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Itu saja dua. Nah, ini pasti Pakatan Harapan, insyaAllah. Jadi untuk berdua sekali lagi, saya persilakan saudara Abdul Wahab Ibrahim selaku setiausaha Parti Keadilan di Melaka untuk menyampaikan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
yang kita kasihi, yang berbahagia, saudara Tuan Haji Mat Sabu, Presiden Parti Amanah Negara, yang berbahagia Tuan Haji Adli Zahari, Pengerusi Parti Amanah Negara, Ustaz Dr. Hassan Bahrom, Naib Presiden Parti Amanah Negara, dan sahabat baru kita, Ahlan Wasahlan, lawan UMNO kali ini ya. Fokus sikit UMNO, jangan takut sebut UMNO ni, UMNO bukan hantu. Tuan-tuan puan sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertama saya sampaikan salam daripada yang berhormat saudara Samsul Iskandar Mungkin, ahli parlimen BKTP dan juga pengerusi Parti Keadilan Rakyat Negeri Melaka dengan lafaz Assalamualaikum. Sepatutnya beliau berada di malam ini. Saya sepatutnya menggantikan beliau di Bandar Tun Razak untuk berceramah dengan bersama dengan Dr. Mahathir. Tapi memandangkan Melaka itu negeri yang belum menang, saya tak pergi ke sana, saya datang ke sini nak meraihkan negeri Melaka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya ingin bercakap tentang sejarah negeri Melaka. Melaka ni, dulu kerajaan negeri Melaka ni, dia bukan kerajaan tua macam di Langkah Sukar, di Kedah, atau kerajaan Islam Batu Bersurat di Terengganu. Kerajaan negeri Melaka adalah kerajaan yang berbentuk empire, yang besar, merangkumi sampai ke Pasai sana. Sehingga kerajaan negeri Melaka ada hubungan diplomatik dengan negeri China, negara China, dan juga negara India di benua Kalinga. Kita alu-alukan kehadiran yang berhormat saudara Kuk Tiong, Ketua Pembangkang Dewan Undangan Negeri Melaka daripada Parti Dewi. Jadi bila kita melihat dulu lagi, rakyat Melaka ni adalah rakyat yang berani, berani menerima cabaran, berani menyaut cabaran. Sebab itu ada pedagang-pedagang asing yang datang berdagang di bumi Melaka. Mereka tidak takut Melaka akan tergadai. Mereka boleh bekerjasama sehingga Melaka menjadi maju dan makmur. Sebab itu tuan-tuan, kita ini adalah warisan bangsa Melayu Melaka yang punya keberanian itu. Tuan-tuan setuju tak? Saya tak setuju. Sebab banyak yang penakut. Kita dah bagi tahu dah 2008 daripada 1999 kita cakap dah UMNO ini tidak relevan. UMNO ini penipu. UMNO ini pembohong. UMNO ini penyamun. Segala-galanya UMNO adalah pengkhianat kepada negara. Syukur Alhamdulillah, walaupun belum terlewat, belum juga terlambat, hidayah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ada rakan-rakan daripada Bersatu untuk bersama dengan kita untuk menolak UMNO berhabisan. Kita menolak UMNO bukan kerana Najib Razak. Kita tolak UMNO kerana sistem yang mereka bawa itu adalah sistem yang sudah rosak. Tuan-tuan kena faham, kita tolak UMNO Barisan Nasional sebab sistem yang mereka gunakan adalah warisan yang telah rosak. Sebab tu siapa pun yang kita akan angkat dan letak dari wadah UMNO, mereka perangai dia itulah penyamun, pengkhianat dan perasuah. Tuan-tuan, duit kita banyak, duit tabung untuk rakyat cukup banyak. Mereka sapu, mereka buat duit tersebut macam harta mak bapak mereka. Bila rakyat bising, bagi brief,
Apa diingat kita ni ayam ke nak bagi dedak? Berapa ramai ambil brim kat sini? Berapa ramai ambil brim kat sini? Ambil, jangan takut. Undi jangan bagi. Brim ambil, undi jangan bagi. Kita tidak perlu takut kepada UMNO Barisan Nasional. UMNO Barisan Nasional adalah merupakan wadah sebuah perjuangan seperti kita. Amanah, keadilan, bersatu. InsyaAllah kita doa kuat-kuat supaya PAS akan bersama dengan kita. Kita yakin. Sebab tuan-tuan kena faham, dalam soal politik, bila ada pemilihan, mereka perlukan populariti. Ini orang politik. Jadi mereka cakap tidak seia dan sekata. Sebab itu tuan-tuan, kita bagi penerangan. Kita bukan memusuhi mereka. Musuh utama kita ialah UMNO Barisan Nasional. PAS tak berkuasa. Yang berkuasa siapa? UMNO Barisan Nasional. Yang merosakkan instrumen agensi kerajaan siapa? UMNO Barisan Nasional. Bila masa PAS rosak kan? Tak ada. PAS cuma cakap-cakap politik. Kita doa sama-sama. Kita yakin dengan doa sebagai senjata orang mukmin. Mudah-mudahan. Dulu pun kita tak sangka. Fendi, Ketua Bahagian UMNO Barisan Nasional, Ketua Bahagian Bersatu, sokong UMNO, tiba-tiba terbalik. Pilihan raya bila-bila masa. Kita doa kuat-kuat sebab kita mahukan muafakat. Iltizam kita ialah muafakat. Kita mahu supaya strategi kita, kerjasama politik kita, satu lawan satu. Kita berusaha, tetapi dalam pada masa yang sama, kita tidak akan undur walau selangkah jika ada tiga penjuru. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, kemenangan kita adalah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala serta dengan kerja kuatnya. Kalau kita sekadar hadir untuk mendengar ceramah, kita tidak ke mana-mana. Mengikut dapatan kajian, 800 saja menyumbang ke arah perubahan melalui ceramah. Yang perlu kita turun kepada, kalau amanah buat program, pergi rumah ke rumah, kita ikut sama. Kalau tuan hadir malam ini, tuan dapat maklumat, tuan-tuan yakin dan percaya bahawa maklumat ini boleh kita sebarkan. Jadilah jentera kepada parti Pakatan Harapan. Duduk kedai kopi. Sebab diorang berjaya, tuan-tuan dan puan-puan, 24 jam di rumah. Buka TV 1, TV 3. Dengar. Lepas subuh pergi kedai kopi. Buka utusan Malaysia. Utusan Melayu. Tengok. Baca. Lepas tu dia kupas kat kedai kopi. Yang kat kampung duduk dengan lopong mula. Tak ada seorang pun berani bantah. Tak ada seorang pun berani tingkah dengan fakta-fakta yang sedia ada. Sebab itu tuan-tuan, kerja buat kita bukan mudah, terutama kepada kaum-kaum ibu dan kaum-kaum hawa dan juga anak muda. Cabaran paling besar, 53% pengundi adalah wanita. Kalau orang lelaki macam saya pergi ni, nanti dia kata nak pergi mengurat, susah. Jadi jentera wanita perlu kita perkemaskan supaya kita dapat bersaing dengan jentera kemas. Ini iltizam. Ini tekad yang mesti kita ada kalau kita mau kalahkan UMNO dan Barisan Nasional. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, ibu-ibu sekalian, saya rayu. Saya rayu sangat-sangat.
untuk menjadi jentera pilihan raya kepada mana-mana parti dalam Pakatan Harapan. Turun, berhimpun, buat program. Jumpa seramai mana mungkin yang kita boleh pengaruh mereka untuk berubah. Sebab orang perempuan ni tuan-tuan dia setia. Kesetiaan mereka kepada Barisan Nasional, UMNO Barisan Nasional adalah merupakan cabaran besar buat kita. Mereka setia bukan kerana wang berjuta ringgit. Mereka setia kerana beras sekampit, minyak sekilo, gula sekilo, tepung sekilo. Kita bagi apa? Kajian dibuat oleh mahasiswa Fakulti Sains dan Humanities Universiti Kebangsaan Malaysia mendapati 62.2% orang Melayu mengundi UMNO Barisan Nasional kerana kenang jasa. Jasa apa? Jasa tu je. Beras, tepung, gula, minyak. Itu saja. Sebab itu tuan-tuan, dia menjadikan bangsa Melayu ini sebagai bangsa subsidi, bangsa yang meminta-minta. Sebab itu di kalangan penerima BRIM itu majoritinya adalah orang Melayu. Sebab apa? Sebab mereka boleh ugut dan takutkan. Hari ini mereka tak boleh ugut. Anak masuk universiti kita bayar, pinjam PTPTN dulu penuh. Kalau peringkat diploma 24,000, sekarang tinggal 15,000. Apa nak jadi dengan anak-anak Melayu kita? Nak belajar pun susah. Apakah masih lagi kita mahu menaruh kepercayaan kepada UMNO dan Barisan Nasional? Anak-anak kita tamat belajar hanya dengan segulung kertas, mereka membawa hutang 30,000-40,000 ringgit. Tak kesian ke kita? Tak kesian ke kita? Saya bekerja dulu bolehlah pinjam. Dah kerja tengok slip gaji boleh pinjam baru boleh beli kereta. Tengok slip gaji boleh pinjam baru boleh beli rumah. Ini anak yang belum ada kerja. Kerajaan UMNO Barisan Nasional membebankan hutang sebanyak puluhan ribu. Zalim tak zalim? Zalim tak zalim? Zalim tak UMNO ni? Kalau ada tahu UMNO zalim ni, kenapa kita duduk dia diam? Melaka ni kaya dengan panglima dan pendeka. Boleh malam ni jadi pendeka, jadi panglima? Boleh? Boleh ke tuan-tuan? Oh, lemah canggung lah. Saya pun dah pernah. Kita perlukan. Sebab UMNO biasa akan datang dengan provokasi. Dia akan takut-takutkan kita. Dia mewarisi dasar penjajah British. Dia kata fear and favor, rule and divide, pecah dan perintah. Dia menakutkan kita bahawa akan huru hara negara, negara akan terlingkup dan sebagainya. Yang melingkupkan dia bukan kita. Sebab apa? Kita sudah ada bukti. Kalau Pakatan Harapan boleh melingkupkan negara, Pulau Pinang, Kerajaan Pulau Pinang, Pakatan Harapan, berapa banyak rakyat dia menikmati pelbagai kebajikan dan manfaat yang yang diperkenalkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan di Pulau Pinang. Itu di Pulau Pinang. Kalau di Selangor, Selangor tuan-tuan, saya pun tengok cemburu. Saya berkesempatan mengikuti program Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar di Sabak Benar. Pesawat tuan-tuan mengadu masalah benih padi rosak dan sebagainya. Setiap satu keping tanah lebih kurang dalam 3 ekar, kerajaan bagi bantuan baja benih sebanyak RM960. Satu petani ada lebih kurang 30-40 keping. Berapa satu petani itu dapat?
kerajaan belanja saja untuk tolong pesawah di Sabah Bernam itu 8.53 juta ringgit. Itu yang kita nak. Ya, Melaka kecil. Kalau diberi kepercayaan dan amanah oleh tuan-tuan kepada kita, kepada Pakatan Harapan, insya-Allah walaupun kita tak akan dapat sama banyak seperti rakyat di Selangor, sekurang-kurangnya kita dapat membantu rakyat dalam menghadapi kos bebanan hidup yang semakin meningkat pada hari ini. InsyaAllah, saya yakin dengan kepimpinan Tuan Haji Adli Zahri, saudara YBKU dan sahabat kita yang baru dan yang berhormat saudara Samsul Iskandar Muhammad Akin, insyaAllah kita akan membina satu wajah baru bagi negeri Melaka dengan gemilang rakyat Melaka. Jadi tuan-tuan, seperti biasa, tuan-tuan jangan takut. Saya nak sampaikan satu pesanan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu melihat kemungkaran, maka hendaklah kamu cegah dengan tiga perkara. Pertama, hendaklah kamu gunakan dengan tangan, bukan masa, insya-Allah akan sampai. Atau kamu gunakan lidah, dan paling rendah kamu gunakan hati. Percayalah tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala Maha Adil akan memberi kita kekuatan untuk cegah kezaliman UMNO Barisan Nasional ini dengan tangan, tanpa perlu kita keluarkan senjata dan menumpahkan darah. Sekadar kita mengangkat sebatang pensel menjelang pilihan raya umum yang ke-14 ini nanti, tuan pilihlah untuk cegah kezaliman UMNO Barisan Nasional dengan tangan ini. Tutup lambang dancing, pangkah satu lambang yang ada, Pakatan Harapan. InsyaAllah, sama ada dia daripada Bersatu, sama ada daripada Amanah, sama ada daripada Keadilan, sama ada dia datang daripada DAP, itulah parti masa depan untuk rakyat negeri Melaka khususnya, dan amnya untuk rakyat negeri Malaysia, negara kita. Sekian, yang baik itu datang dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk itu milik kekal selamanya UMNO Barisan Nasional. Wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara Abdul Wahab, serta kadar di Malaysia. Yang pertama saya nak maklumkan, tuan-puan, kalau agak-agak terasa dah akhirnya tak nak minum, air ni boleh minum. Wabarakatuh, kalau minum duduk balik insyaAllah. Yang kedua, kita mengalukan ketibaan yang berhormat YBKU, Adun Aikro, dan juga tak lupa ketibaan Tuan Presiden Parti Amanah Negara Tuan Haji Mat Sabu. Dan untuk meneruskan, kita persilakan YBKU untuk menyampaikan ucapan. Silakan. Terima kasih kepada saudara pengerusi pada malam ini. Yang saya hormati Tuan Haji Mat Sabu, saudara Adli, saudara Harun, Dr. Hassan, saudara Noor Effendi, semua wakil daripada Pakatan Harapan, selamat sejahtera. Baru-baru ini, minggu lepas, ya, minggu lepas Perdana Menteri Malaysia Najib melawat ke Melaka. Apabila dia datang ke Melaka, dia ada sebut, dia kata dia tak faham. Ya, Najib kata dia tak faham kenapa rakyat Melaka, ya, ataupun pembangkang ingin kritik tentang projek Melaka Gateway. Bagi mereka, ya, Najib kata Melaka Gateway ini satu projek yang baik, ya, menarik pelaburan daripada pelabur asing daripada negeri China. Kenapa pembangkang nak bantah? Dia kata dia tak faham. Memang Najib tak faham. Semua dia tak faham. Banyak perkara yang tak faham. Sebab itu dia kenakan GST. Dia tak faham sebab itu dia kenakan GST. Dia tak faham masalah rakyat, termasuk Melaka Gateway ini. Kenapa kita bantah? Saya nak tegaskan di sini,
bahawa kita mengalu-alukan semua pelaburan daripada asing, negara asing, dengan syarat dia mesti membawa kebaikan untuk negara kita. Melaka Gateway ini, tuan-tuan puan-puan, ya, mengikut apa yang diterangkan oleh pihak kerajaan, mereka akan buat penambakan laut 3 pulau. Tahun lepas 2016 di persidangan DUN, Dewan Undangan Negeri Melaka, hujung tahun, ya, bulan 10 hujung tahun, saya tanya kepada pihak kerajaan, apakah status terkini tambak laut ini, ya, tambak laut pulau tersebut. Pada jawapan yang mereka bagi saya, setakat Oktober 2016, mereka hanya selesai lebih kurang 90% saja penambak laut pulau tersebut. Artinya belum siap lagi, ya. Tahun lepas hujung tahun belum siap. Akan tetapi tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah carian yang saya lakukan di pejabat tanah, ya, di mana pihak kerajaan negeri Melaka telah keluarkan title, ya, sudah keluarkan title untuk pulau tersebut pada tahun 2005 April 21. Artinya apabila ini adalah peta yang saya beli daripada JKL, pada masa tersebut apabila mereka keluarkan title untuk Melaka Gateway, salah satu daripada pulau tersebut, pada masa ketiga, ketika itu iaitu 2015 April, pada masa itu pulau itu tidak wujud lagi. Artinya pada masa tersebut dia masih adalah laut, air laut, tetapi mereka sudah keluarkan title. Sudah keluarkan title, tuan-tuan dan puan-puan. Ini adalah Google Map yang kita print pada tahun 2015 pada masa tersebut. Ini ialah Pulau Melaka. Yang kita lihat Pulau Melaka, tetapi tepinya sepatutnya ada Gateway Melaka. Belum lagi tambak, mereka sudah keluarkan title. Bukan saja keluarkan title, tuan-tuan dan puan-puan, title yang mereka keluarkan ini ialah hak milik kekal. Artinya pegangan selama-lamanya, freehold land. Apa maksudnya? Maksudnya seandainya pulau tersebut dibeli oleh pelabur daripada negeri China, mereka akan miliki pulau tersebut untuk selama-lamanya. Sedangkan kebiasaannya, ya, pulau-pulau di pesisiran pantai tidak sepatutnya diserahkan kepada pemilik asing, negara asing. Kalau nak bagi pun bagi 99 tahun, bukannya selama-lamanya. Kalau selama-lamanya, artinya hak kita sudah digadaikan kepada negara asing. Itu yang kita pertikaikan. Kenapa boleh bagi title sedangkan pada masa tersebut langsung tak ada wujud tempat tersebut, hanya air laut saja mereka sudah keluarkan title. Itu yang kita nak tanya. Dan juga sekarang ada satu kilang daripada pelabur asing, Singik, ya, di Jasin. Sini naik sikit lagi, ya, Jasin sana, satu kilang untuk proses kaca. Hari ini Ketua Menteri dia bangga dengan kilang tersebut. Dia kata dia sudah berjaya membawa masuk satu pelaburan yang begitu besar daripada negara China. Seperti yang saya sebut tadi, kalau ada pelabur daripada asing, demi kebaikan negara, kita alu-alukan. Akan tetapi saya nak beritahu kepada tuan-tuan dan puan-puan, kilang proses kaca sedemikian, jenis kilang sedemikian, industri membuat kaca ini yang di negeri China
Kerajaan Negeri China. Hari ini polisi mereka, dasar Kerajaan Negeri China ialah jenis kilang memproses kaca sedemikian diminta untuk keluar daripada negara China. Negeri China tak mahu kilang sedemikian duduk di negeri China. Kenapa? Sebab pencemaran. Sebab pencemaran. Jenis kilang ini akan menghasilkan ya banyak pencemaran kepada negara mereka. Sebab itu mereka minta, kerajaan mereka minta supaya kilang sedemikian untuk keluar daripada negara mereka. Dan negeri Melaka begitu bangga, gembira menerima jenis kilang tersebut. Dan akhirnya apa akan berlaku? Bulan depan, ya lagi 1-2 minggu, mereka akan jalankan operasi dengan penuh. Dan kita akan lihat, ya kita jangka, dia akan menimbulkan masalah pencemaran kepada penduduk-penduduk di sekitarnya. Ini satu masalah besar, tuan-tuan puan-puan. Sebab itu kita lihat hari ini, kenapa Kerajaan Negeri Melaka begitu terdesak ingin menerima kilang-kilang sedemikian? Sebab mereka tidak pandai tadbir negara, negeri kita. Sehinggakan mereka terpaksa terima apa saja jenis kilang datang ke Melaka. Kita lihat hari ini, oleh kerana banyak skandal, telah banyak rasuah, telah menyebabkan kita menghadapi banyak masalah. Skandal 1MDB, kalau kita lihat baru-baru ini laporan mengatakan kerajaan akan bayar sebahagian, ia akan menanggung sebahagian hutang hasil akibat daripada skandal 1MDB, iaitu lebih kurang 11 bilion. 11 bilion untuk bayar sekarang. Sebahagian saja, tuan-tuan puan-puan, 11 bilion. Sedangkan menurut satu laporan Universiti Malaya, Universiti Malaya merupakan universiti yang paling lama di negara kita. Fakulti kejuruteraan, ya, engineering fakulti mereka, mengatakan mereka menghadapi masalah. Masalah apa, tuan-tuan puan-puan? Fakulti kejuruteraan Universiti Malaya menduduki tempat ke-35 di dunia. Ya, mereka menduduki tangga ke-35 di dunia. Satu kedudukan yang begitu baik sebelum ini. Kenapa? Sebab sebelum ini mereka mendapat peruntukan yang mencukupi untuk mereka membuat kajian. Ya, mereka buat kajian, mereka buat laporan, mereka buat thesis, mereka buat presentation. Maka kedudukan, ya, akademik mereka begitu tinggi sekali. Nombor 35 satu dunia. Fakulti Kejuruteraan Universiti Malaya dapat. Tetapi hari ini mereka keluar di surat khabar dan kata mereka menghadapi satu masalah besar. Mereka sudah risau. Kenapa? Sebab lebih daripada 50% pelajar di Fakulti Kejuruteraan, iaitu yang pelajar master degree dengan PhD degree yang mereka belajar ini semua, telah tinggalkan Fakulti Kejuruteraan Universiti Malaya. Kenapa? Sebab Kerajaan Negeri Malaysia tidak bagi mereka peruntukan untuk buat kajian. Begitu teruk sekali, tuan-tuan puan-puan. Bajet yang dibentangkan oleh Perdana Menteri tahun lepas tidak memberi peruntukan kepada universiti tempatan, termasuk Universiti Malaya, Fakulti Kejuruteraan mereka. Mereka tak ada peruntukan, tak boleh buat kajian. Separuh daripada ahli akademik di Fakulti Kejuruteraan Universiti Malaya terpaksa tinggalkan Universiti Malaya. Dan mereka jangka yang tinggal ini 50%
akan tinggalkan Universiti Malaya juga sebab mereka tak dapat buat kajian mereka. Dan sebenarnya Fakulti Kejuruteraan Universiti Malaya, mereka tidak minta banyak peruntukan daripada pihak kerajaan. Mereka hanya minta 20 juta saja satu tahun. 20 juta. Ya, Universiti Malaya, Fakulti Kejuruteraan mereka minta pihak kerajaan, minta pihak Kementerian Pendidikan bagi mereka 20 juta satu tahun untuk buat kajian, buat tesis, buat eksperimen. 20 juta saja. Tapi kerajaan tak ada wang nak bagi. Tetapi mereka ada wang 11 bilion untuk nak selamatkan 1MDB, tuan-tuan puan-puan. Marah tak bila kita lihat keadaan sedemikian? Bila saya buat perbandingan sedemikian, universiti satu tempat untuk kita lahirkan banyak pakar-pakar, untuk lahirkan intellectual yang akhirnya kajian mereka akan memberi manfaat, membawa faedah kepada negara kita. Jurutera-jurutera tersebut kalau mereka dapat cipta satu bahan yang baik, yang baru untuk negara kita, mungkin boleh jual kepada satu dunia. Tetapi oleh kerana kerajaan yang korup, mereka tidak dapat memberikan peruntukan sedemikian kepada bidang pendidikan. Ini harus kita kutuk dengan sekeras-kerasnya, tuan-tuan dan puan-puan. Begitu juga anak-anak kita yang nak masuk universiti. Zaman saya masuk Universiti Malaysia juga. Saya masuk tahun 1991. Masa tersebut lebih kurang 20 tahun, 20 tahun yang lepas. Ya, 25 tahun yang lepas. Masa tu kita masuk universiti, rata-rata semua boleh dapat beasiswa. Tetapi hari ini susah nak dapat beasiswa. Boleh dikatakan tak ada beasiswa lagi lah. Nak masuk universiti semua mesti pinjam PTPTN. Pinjam, lepas tu bila universiti, mahasiswa-mahasiswi tamat pengajian tinggi, keluar daripada universiti, sudah terpaksa menanggung hutang. Sedangkan sepatutnya satu kerajaan yang baik mesti menyediakan peruntukan yang mencukupi untuk melahirkan mahasiswa-mahasiswi. Bukannya nak minta mereka buat pinjaman, susahkan mereka saja. Sebab itu kita kata, kalau Pakatan Harapan menjadi kerajaan, PTPTN kita akan hapuskan. Tak perlu bayar. Kita boleh lakukan, bukan tak boleh. Kalau Kerajaan Barisan Nasional boleh sediakan 11 bilion untuk selamatkan 1MDB, kenapa kita tak boleh sediakan wang untuk selesaikan hutang PTPTN mereka? Memang kita boleh lakukan. Dengan syarat rakyat mesti sokong Pakatan Harapan dalam pilihan raya akan datang. Dan ini merupakan satu cabaran yang memang besar untuk kita. Kerana UMNO Barisan Nasional, tuan-tuan dan puan-puan, mereka nak kekalkan kuasa mereka. Mereka hari ini menggunakan banyak taktik-taktik kutuk. Salah satu daripadanya, mereka menunjukkan banyak undi hantu. Pengundi hantu, tuan-tuan dan puan-puan. Contohnya DUN Bukit Baru. Pilihan raya yang lepas, PAS menang pada ketika, pada masa tersebut dengan undi 48 undi, ya. Pilihan raya akan datang, sudah pasti UMNO dan nak rampas balik kerusi DUN Bukit Baru. Apa mereka lakukan? Salah satu daripada dia, mereka masukkan banyak pengundi hantu di DUN Bukit Baru. Itu pengundi hantu bukan daripada itu kubur yang itu hantu. Tapi ini pengundi hantu ini ialah apa, tuan-tuan puan-puan? Ini merupakan satu draft daftar pemilih tambahan untuk suku tahun keempat 2016. Artinya pada tahun lepas
daripada September hingga Disember, daripada Oktober hingga Disember, dalam masa 3 bulan ada nama, senarai nama mereka yang daftar sebagai pengundi baru ataupun mereka tukar alamat untuk jadi pengundi di sesuatu kawasan. Dan ini ialah di mana, tuan-tuan dan puan-puan? Di Taman Saujana Jaya, Bukit Katil. Di daerah mengundi Taman Tun Rahat. Ya, di bawah Taman Tun Rahat ada satu taman lagi panggil Taman Saujana Jaya. Taman ini sudah ada 41 pengundi baru di taman ini. Apabila kita teliti, semua menggunakan satu alamat saja. Satu alamat saja. Nombor tersebut, nombor rumah tersebut telah didaftarkan 41 pengundi baru. 9 pengundi adalah tak pernah daftar. Kali pertama mereka daftar ialah pengundi baru, 9 orang. Dan 32 adalah mereka pindah daripada kawasan lain, termasuk daripada Kelantan, daripada Johor, daripada Alor Gajah. Semua pindah ke rumah tersebut. Jadi saya pun terkejut, macam mana boleh begini? Adakah Melaka sudah wujud rumah panjang macam Sarawak? Satu rumah dalam masa yang singkat boleh ada 41 orang tinggal dalam satu rumah. Jadi saya bersama dengan rakan Pakatan Harapan, ya, saudara Airi, kita pergi ke rumah tersebut. Kita ketuk rumah. Rumah tersebut, ketuk pintu. Kita lihat itu rumah biasa saja, tuan-tuan dan puan-puan. Rumah satu tingkat biasa. Tengok depan, belakang, kiri, kanan, atas, bawah. Memang tak boleh muat 41 orang tinggal sana. Itu bukan rumah panjang. Kita ketuk pintu. Tuan rumah keluar, kita tanya tuan rumah. Tuan rumah, perasan tak yang tuan rumah, rumah sudah ada 41 pengundi baru? Tuan rumah apabila dia lihat senarai nama ini, dia pun terkejut. Dia kata dia pun tak tahu macam mana ini boleh berlaku. 41 orang ini tak ada satu pun yang dia kenal. Dia tak kenal pun, mana satu pun dia tak kenal. Ini ialah apa, tuan-tuan puan-puan? Inilah pengundi hantu. Mereka import daripada lain tempat masuk ke kawasan tersebut. Yang saya percaya 41 orang ini pun tak pernah pergi ke rumah tersebut, pun tak tahu mana Taman Saujana Jaya. Mereka daftar di sana. Tujuannya lah apa? Pilihan raya akan datang. Semua orang ini sudah pasti, saya percaya UMNO Barisan Nasional akan bawa mereka daripada jauh pergi ke sana undi, bayar mereka untuk pastikan UMNO rampas semula. Bukan itu saja. Di kawasan Bacang juga sama. Ini semua adalah baru saja tukar alamat. Ya, pada Oktober hingga Disember. Tetapi semua tak ada alamat. Tadi itu okey sikit, masih ada alamat. Kita boleh cari ada rumah. Tapi ini kawasan Bacang langsung tak ada alamat. Yang didaftarkan pada bulan Oktober hingga Disember tahun lepas. Bagaimana ini boleh berlaku? Tanpa alamat, macam mana SPR boleh tahu dia sepatutnya undi di mana? Kita nak soalkan SPR. Bagaimana mereka tahu yang tanpa alamat ini mereka boleh letak mereka di kawasan Bacang ataupun kawasan-kawasan yang lain? Saya percaya bukan saja kawasan Bacang ada berlaku pengundi hantu sedemikian. Saya percaya lain-lain tempat ada banyak yang berlaku sedemikian. Tanpa alamat mereka boleh masukkan jadi sesuatu kawasan. Bagaimana SPR justified? Tuan-tuan dan puan-puan, sebab ini merupakan satu cabaran yang begitu besar untuk kita. Ya, kalau hari-hari kita buat ceramah, tuan-tuan dan puan-puan datang sokong Pakatan Harapan. Tetapi kalau taktik-taktik kotor ini, dia akan menyusahkan kita. Dia akan susahkan kita untuk tumbangkan UMNO Barisan Nasional.
Jadi apa yang kita perlu buat tuan-tuan puan-puan? Saya minta pertolongan daripada tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Yang utama, minta supaya saudara mara kawan-kawan kita yang belum lagi daftar sebagai pemilih, minta mereka daftar. Itu penting untuk kita lawan taktik-taktik kotor ini. Ya, itu paling penting. Boleh tak tuan-tuan dan puan-puan? Itu penting. Ya, sebab itu saya harap supaya dalam pilihan raya akan datang, ya, kita jangan putus asa. Perjuangan kita memang susah, tetapi kita tidak harus putus asa. Kita terus berjuang. Saya fikir kita ada harapan yang begitu cerah sekali. Apatah lagi sekarang Tun Mahathir, ya, dengan bersatu mereka hari ini sudah bersama dengan Parti Pembangkang. Kita percaya sungguh pun PAS sudah tinggalkan kita. Hari ini kita ada satu bersatu yang lebih kuat bersama dengan kita. Saya percaya pilihan raya akan datang. Kuasa rakyat akan tumbangkan kezaliman UMNO Barisan Nasional. Dengan itu, sekian. Terima kasih. Terima kasih banyak. Hidup Pakatan Harapan. Terima kasih, YB. Terima kasih, YB. Siapa nak semak data pemilih belakang ada semakan, boleh datang pengundi dan nak jadi ahli amanah pun boleh di belakang sana, insyaAllah. Dan boleh untuk meneruskan, kita mempersilakan Tuan Haji Mak Sabu. Pasal bicara kita malam ni, selain pada ceramah, kita nak rasmikan pejabat amanah Parti Amanah Negara Kawasan Kota Melaka dipanggil Pusat Peduli Rakyat. Okay, Pusat K Rakyat, insyaAllah. Jadi kita minta Tuan Haji Mak Sabu dan diiringi oleh rakan-rakan pengantar potong kek. Tanda perasmian pejabat. Lepas potong kek, potong ribbon. Lepas potong ribbon, sign. Tak ada potong apa lagi, insyaAllah. Jadi tuan-tuan, insyaAllah dengan rasminya, maka dengan rasminya amanah kawasan Kota Melaka dah ada pejabat. Dan tuan-tuan boleh datang daripada pukul 9 pagi sampai 12 tengah hari, kalau tak silap saya, waktu operasi dia. Kalau ada apa masalah, ada apa-apa cadangan nak sampaikan, sampai, insyaAllah. Boleh, boleh, dipersilakan. Dari mana? Wahab, tak ada wahab balik. Wahab, kalau lepas ceramah kau boleh? Okey, sila. Bismillah, bismillah. Okey, okey. Ambil kau. Nah, ini dia. Piring, piring mana piring? Azura, piring Azura. Okey, terima kasih YB. Terima kasih Tuan Presiden. Terpotongnya kek rasminya pejabat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dipersilakan untuk hadirkan diri di pejabat daripada pukul 9 pagi sampai 12 tengah hari. Ada masalah, ada pandangan, ada duit lebih, tidak ada apa nak bawa, boleh bawa ke pejabat, insyaAllah. Untuk kita mengalahkan UMNO Barisan Nasional. Dan tuan-tuan jangan lupa, yang belum mendaftar mesti wajib datang. Macam mana semangat pun, kalau tak daftar sebagai pemilih, tak ada can nak kalahkan Barisan Nasional. Dan balik ini pastikan tuan-tuan, nasihat jiran-jiran, supaya lupakanlah Barisan Nasional ni. Doalah kita bersama-sama agar Allah memudahkan, menggerakkan hati kita untuk mengundi Pakatan Harapan, tuan-tuan, insyaAllah. Dan terima kasih kepada Tuan Haji Presiden. Dan Tuan Presiden dipersilakan nak potong ribbon pula. Apa boleh masuk pintu. Okey. Silakan. Baik. Mana kameraman? Kamera mana? Okey, alhamdulillah. Okey, ribbon putus saja kita dah boleh masuk, insyaAllah. Alhamdulillah. Okey, okey, dengan rasminya boleh masuk. Dan diminta Tuan Presiden masuk dalam, tuan. Tolong sign plak lah, plak apa kata. Atas sikit. Okey, cukup belah kanan. Okey, okey. Oh, cukup, cukup. Alright. Insyaallah. Okey, tuan-tuan, insyaAllah. Okey tuan-tuan, alhamdulillah. Terima kasih semua lagi pejabat-pejabat.
Okey, tuan presiden sudah tengah saya ni tuan-tuan ni. Dan tak nampak saya beritahu dulu dah. Tengah saya pula. Terima kasih kepada tuan presiden Gara Sudi menyempurnakan perasmian pejabat amanah kawasan Kota Batu. Dan untuk meluluskan, saya persilakan saudara Adli sebagai pengurusi amanah Negeri Melaka untuk buat sedikit ucapan. Dipersilakan saudara Adli, insyaAllah. Dan kek ni tuan-tuan boleh makan, jangan takut. Nanti orang hantar, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi ramai lagi berkat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Yang saya hormati saudara pengerusi, tetamu kita pada malam ini Tuan Haji Muhammad Sabu selaku Presiden Parti Amanah Negara, Father Dr. Hassan Baharum naik Presiden Parti Amanah Negara juga merupakan pengerusi Amanah Alor Gajah. Tuan Rumah kita Saudara Harun Muhammad, Ketua Amanah Kota Melaka juga merupakan Bendahari Amanah Negeri Melaka. Rakan-rakan kita dalam Pakatan Harapan, Wabiku Puetiong, Setiausaha di AP Negeri juga merupakan Ketua Pembangkang kita di DUN Melaka. Saudara Fendi Ahmad selaku Ketua Bahagian Parti Pribumi Bersatu Malaysia bersama dengan rakan-rakan Michael. Dan juga Saudara Wahab Ibrahim, Setiausaha Parti Keadilan Rakyat Negeri Melaka. Pimpinan-pimpinan amanah, pimpinan-pimpinan DAP, PKR dan juga Parti Bumi di semua peringkat, saudara-saudari muslimin, muslimat yang saya hormati, yakin bahawa pusat ini dapat meningkatkan lagi usaha kita untuk kita memberikan perkhidmatan dan kita mengambil kira kepedulian kita kepada rakyat setempat ini, terutamanya di DUN Teluk Emas ini. Saudara dan saudari yang dihormati sekalian, seperti mana yang kita tahu bahawa Parti Amanah Negara ini antara komitmen besar kita bila kita tubuhkan Parti Amanah Negara pada 16 September tahun 2015. Dalam bulan yang sama juga kita memberikan komitmen untuk kita menubuhkan bersama dengan rakan-rakan kita pada masa itu